Hello guys, assalamualaikum. Rashdan Arzak come back, okay? Hari ni aku nak buat nak tengok 5 stadium terbesar dan terkaya di Malaysia, okay? Jom kita buat reaction. Lima stadium terbesar dan terkaya di Malaysia pada tahun 2020. Yang kelima, Stadium Darul Makmur, kapasiti 40,000 orang yang boleh masuk. Stadium dekat Pahang, terletak di Kuantan, Pahang. Dia dibuka pada tahun 1970. Dan stadium ni merupakan gelanggang tuan rumah bagi pasukan bola sepak Pahang FA. Ialah untuk tuan rumah lah. Sebab ni kan cakap stadium dekat Pahang kan, jadi tuan rumah di sebelah Pahang kan. Nombor 4, Stadium Sultan Ibrahim, yang memuatkan seramai 40,000 orang guys. Ramai weh, 40,000 gila. Macam mana boleh buat sampai 40,000? Nak bumbung pun tak terlalu. Dia nampak macam sintetik lah, nampak macam gah, nampak macam kaya kan. Stadium merupakan stadium JDT, okay? Pilar King. Oh, stadium ni, ni stadium sebelum pada stadium JDT yang lagi satu, yang lagi kaya tu. Aku dah rasa stadium ni pun cantik. Nombor 3, Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin, memuatkan kapasiti selama 50,000 orang. Stadium ni dekat mana ni? Oh, stadium dekat Terengganu. Tak tahu lah. Ya, ramai oh, 50,000 kot. Dia terbesar dekat pantai timur semenanjung Malaysia. Dia dibina pada tahun 2008, okay. Aku dah lahir lah. Lahir berapa tahun lah? 3, 4, 5, 6. Dah lahir 6 tahun waktu tu. Tertubuhnya stadium. Nombor 2, Stadium Shah Alam. Okay, stadium aku tahu lah macam biasa. Stadium yang selalu cabut bumbung hari tu kan. Kayak tu ada cabut bumbung. Stadium ni memang selalunya kalau perlawanan final Piala Malaysia ataupun Piala FA final, apa-apa final dekat Malaysia, diorang akan buat dekat sini dululah. Tapi sekarang dekat stadium yang terbaru tu, stadium apa nama dia, National Bukit Jalil. Ha, National Bukit Jalil yang warna kuning. Cantik lah stadium dia. Ini dah lama dia mula tercabut tu. Nombor 1, ni lah dia, stadium terbaru Bukit Jalil, seramai 87,411 orang boleh masuk. Cantik ke okay, rumah ni. Okay, cantik stage ni, paling cantik. Dia boleh buat tulisan yang kat tepi, tepi bumbung tu. Sangat cantik, sangat sangat gah lah nampak stadium Malaysia. Kita boleh bina stadium secantik sini kan. Okey lah, bagus. Malaysia pun maju ke hadapan ni. Kita lawan dengan stadium-stadium yang cantik dekat Asia lain, okey. Nanti aku buat reaction
Stadium tercantik di Asia 2020 atau 2021. Itu lah kalau aku jumpa. Okay, dah habis.